Kongoi, muka anjur nak kasih ni. Bawa buat tu guni siapkan saya tak kasih ni deh. Bawa mun marah mun ni. Mana bukan saya ni bulan pernya. Bukan saya tak terus tu barang kerja itu nak tak lepas kasih ni deh. Bawa macam awak kongoi. Kongoi ni bicara. Amun gigi deh kongoi kongoi. Agi macam gigi kim kongoi kafir cakap muni payah ni gigi kaya. Kemudian kawaii kungku kerana kap tu sebab muka tache, anak lemba makawai dah, jadi tadi kemun kasare kumai ukurum tunggul, buka kawaii kungku kemun kui tio tache, agi mui macam mui jitu kerana lewu togot ini kai, kandang ni ya picu kene sa, kuga kerana rui, u togot, kerupu san, kungku ni sa, kane nyungku deh betarap sa, kungku. Sanda, kongoi. And, maa nyangye tuyo nai nipa kukua nyangye kakine. Ngeti bagiro la tiyan boi shek tipa kukua. Sige chakkan tima sige ripsai shek. Maa mi boi shek kukua niyo. Maa umi. Aumange. Kalau bagus pun, ha? Kalau kerja, kalau kerja. Kami boleh sekarang kerja.